Ini kita sambung untuk program and apps, apps and application. Macam contoh dekat awak punya apa nama kom, lap, kom, apa handphone awak ada apps kan, macam-macam app kan. Tengok tu apps lah, ya. Yeah? So dia ada satu soalan dalam final yang bezakan antara program dengan apps. Nanti ingatkan saya, nanti saya akan bagi soalan yang final nanti, ya. Yeah? Okay, so final ni nak dekat kat final lah. Okay, saya pergi. So sebelum tu, okey, yang seterusnya ialah dokumen manage product application. Yang seterusnya ialah dokumen management software. Yang kalau kat sini ialah namanya ialah apa? Dokumen management software. Sini. Ni. Okey. Is an application that provides means for sharing, distributing and searching through document by converting them into a format that can be views any user. Ini contoh gambar dia. So kadang-kadang dia sebut kat sini. Kat sini dia ada macam satu satu simbol yang kita boleh save dokumen dalam bentuk PDF. Okey. So kat sini macam ibarat macam contohnya awak punya inilah e-learning tu. Okey. E-learning tu so semua kat situ boleh sharing, distribute. Tapi so ada problem sikit e-learning, mungkin disebabkan awak cuti kan seminggu tu. So tapi dah okey, insya-Allah, insya-Allah doakan. Through document by converting them into a format that can be viewed by any user. Okay. Itu ialah software yang untuk pengurusan dokumen. Eh? Untuk apa? Untuk pengurusan dokumen. Okay. A large organization commonly referred to as an enterprise requires social computing solution because of its size and geographic distributions. Jadi contohnya kalau satu company yang besar, kan, contohnya ialah college YPJ, UITM contohnya, UTM tu besar lah, eh, Universiti Malaya. So college YPJ ni kecil je lah. Kalau besar universiti tu ada 20,000 pelajar, kita hanya college YPJ hanya dalam 3,000. Kalau campur yang semua YPJ tu adalah 5,000. Tapi kalau macam 20,000, 30,000 dah tak, 30,000 pelajar, ada dalam luar negara semua sekali, ada online dan sebagainya. So dia kena satu yang application yang besar lah. Okay. Yang orang kata dalam satu so kalau saya tak tunjukkan kat sini eh. Kebetulan. Contohnya kita ambil UITM. Oh, kalau UITM ni web dia apa nama? Banyak ni. Dia ada yang dalam luar, part time, full time, industri. Ha, ni dia terlalu terlalu banyak sekali. Ada punya keperluan kepada apa? Keperluan kepada maklumat yang kita perlukan, eh. Banyak yang perlukan. Contohnya kita ada human resource, accounting software, semua software-software ni
save software. Jadi kita dia ada software masing-masing. Contohnya kalau macam setiap department tu ada software dan dia juga boleh menggunakan internet. Dalam internet juga dia boleh masukkan link dengan internet. So sekarang ni semua internet based lah. Jadi kalau kita boleh andaikan software tu dia link dengan internet tu lah. Okay. Customer service contohnya. So, kalau nak tanya pasal lah tu dia ada link lah. Kalau itu tanya macam mana nak mohon dan sebagainya. Okay. Dan seterusnya kita ada graphics and media software. Kita ada computer aided design, CAD software. Desktop. Sekejap saya tunjukkan. CAD ni ialah yang berkaitan dengan lukisan kejuruteraan. Okay. Lukisan kejuruteraan contohnya awak nak buat satu design lah. Bangunan ke. Contohnya kalau kita contoh yang design tu saya akan cuba tunjukkan kalau boleh lah ya. YouTube contohnya YouTube CAD kat CAD tu. CAD ni maksudnya satu software yang boleh kita gunakan untuk membuat pelan lah, pelan bangunan dan sebagainya. Contohnya buat pelan. So saya nak tanya tadi, dengar tak suara dalam YouTube tadi? Dengar tak? Dan suara butir ni dengar tak? Okey, itu yang contohnya nak buat satu CAD software tu, dia boleh mereka bentuk untuk almari ke dalam almari, dalam rumah semualah. So tak perlu kita lukis. Desktop publishing software. Yang ini untuk awak buat apa? Yang ini paling senang lah. Bukan paling senang. Rasanya awak software PowerPoint pun boleh. Contohnya publisher ni. So saya ada add publisher ni. Ataupun software publisher ni macam ibarat macam PowerPoint juga kan. So awak boleh lukis, boleh buat brochure, apa ni, brochure, flyers, okay. Contohnya. Ni. Ni saya boleh buat. Ni nama dia publication, publisher. Publisher. Macam PowerPoint juga tapi nama dia publisher. So
So yang ni khas untuk awak nak buat apa ni, name card, nak buat apa lagi, nama bookmarks, eh, birthday card, itulah publication. Okay, tu Paint or image editing software. Paint lah, Paint. Kalau awak type kat, dekat ni punya tu, you search ya, Paint. Kalau kat komputer awak ialah Paint, eh. Ni Paint, eh. So kalau awak boleh guna pen lah. Awak boleh guna pen begini. Pen digital pen ni dalam dalam digital pen Huayon. Huayon dalam RM7. So dia ada pen dan ada pad dia. Okay. Kalau dia pun brand dia ialah awak nak ambil gambar ambil ataupun nanti kan ada video video. Ion, eh. Yang ni, yang lain rasanya saya dah cuba semua ada masalah. Tapi yang ni ok. Yang RM7 tu lah. Ok. Ion. So, awak boleh tulis macam awak tu. Yang saya tulis sekarang. Eh. Boleh tulis ni Paint, maksudnya awak boleh lukis lah orang ke, eh. Macam kalau orang pandai lukis memang cantik lah, eh. Dan boleh tukar actually. Boleh. Seterusnya ialah phone editing, photo editing and photo management software, video and audio editing software. So yang ini kalau contohnya kalau guna PowerPoint pun boleh untuk awak apa card itu contohnya, eh, saya tunjukkan. Saya rasa saya dah tunjukkan, eh, untuk remove background. Ada, eh. Nanti awak tengok dalam saya punya ni. Ataupun saya tunjukkan ni. Ni kalau. Ada gambar contohnya. Saya ambil gambar. Dia punya gambar. Tengok gambar imam besar ni. Huh.
So, contohnya nak remove background, nak tinggalkan background, kita tekan pergi ke gambar sebelum klik dua kali, pergi ke feature format, pergi ke remove background tu. Jadi awak kena mark area to remove contohnya. So awak kena mark area yang untuk awak remove lah. Tu. Yang nak keep pun boleh. Mark area to keep. Boleh juga keep. Keep maksudnya awak nak simpan mana yang yang oren tu dia nak buang tau, yang oren tu. Yang kelab oren pula, apa nama? Yang pink tu dia nak buang. So, kalau nak kekal, lukislah. Tu. Yang oren, yang pink nak buang eh. Mana nampak pink tu, dia nak buang kan. Betulkan lah kat tepi tu. Okay. Okay, then keep changes. Tu dah hilang dia punya tu, dia punya background tu yang paling simple lah untuk awak ni. Okey, yang ni contoh photo editing, photo management sampai tu. Contohnya kalau ada macam-macam lagi untuk awak mudah lah, tapi untuk editing ni itu agak susah, susah nak buat lah. Itu yang kita kena bayar banyak belanja untuk awak ambil gambar tu. Awak tengok memanglah senang dia ambil gambar, tapi yang susahnya editing, nak susun mana yang sebelum kahwin tu bertunang lah, apa benda makan. Tapi kalau awak susun salah, dah maksud gambar yang tak cantik pun ada eh. Contohnya gambar tu, kamera tu apa, hari-hari menunjukkan gambar lantai terlepas kan, tak pasang kan, pulak tunjuk tak boleh. Itu kena edit. Edit tu memang rahsia kalau, kalau tanya semua jurugambar. Kerja yang paling dia tak nak buat adalah editing lah. Itu yang tu. Macam pandai awak Nas eh. Tak ada mikrofon. Sebab Nas ni rahsia dia mahir. Dia business. Internet punya business lah kan. Dia tahulah pada masa ni video and audio editing ni. Sebab kalau macam saya YouTube tu, yang saya punya, saya tak ada editing langsung eh. Tak nak lah sebab terpaksa lah. So apa yang ada tu saya keluarkan tu sebagai ilmu lah. Kalau nak sebagai ilmu orang tengok kan. Untuk yang lebih cantik sebenarnya dia, yang ini 5 minit je. 2 minit je sebenarnya. Kalau orang tengok untuk berkesannya, video yang berkesan 2 minit je. Orang tak nak tengok lama-lama. Tetapi orang nak tengok lama tu bila mana dia memang nak faham betul-betul. Contohnya kalau nak nak masak tu kan. Awak sebenarnya dah tahu tapi saja nak tengok bila nak masak apa. Nak guna masak masa apa yang awak pandai? Cepat. Amira. Guna tu. Guna chat eh. Mira, Nazla, Nas, Izzuddin, Nur Salam. Masa apa yang awak pandai? Yang tak payah tengok. Itulah. Satu je saya tanya. Guna chat ke? Guna tu? Mikrofon? Nasi goreng? Nak rasa? Lagi-lagi. Nas pandai masalah. Masak Maggi. Maggi. Tak elok eh. Kita tak tahu dia tak elok ni. Tapi dah ada lah bukti ni. Sebab dia gunakan tu. Sebarang yang sejuk beku ni dia akan gunakan macam bahan-bahan yang terlarang lah. Contohnya awet eh. Untuk mayat tu kan. Lagi satu, yang kedua, yang baru ni yang biskut tu dekat Hong Kong nanti biskut ada kandungan kanser. Mungkin biskut tu boleh tahan lama. Kenapa kita heran juga kan? Kalau kita buat biskut kan ber ni.
kita buat sendiri, cuba awak sendiri buat bioskop, dia akan berkulat lah. Saya rasa berkulat. Tapi tak. Itu mungkin digunakan bahan-bahan yang cancer. Jadi Maggi ni kalau boleh lah, kalau boleh. Memang sedap lah. Tapi awak akan rasa bila berlepas makan Maggi, lidah awak akan akan rasa macam kebas ke dan sebagainya kan. So saya sarankan awak makan setiap hari makan apa? Buah. Buah satu genggam tu. Setiap kali makan ada buah satu genggam. Cukup katanya sayur pun satu genggam. Eh? Jadi itu awak akan menambahkan awak punya kesihatan, otak awak, dan waktu subuh, sebelum subuh ataupun sebelum maghrib baca Al-Quran, supaya awak lebih, kesihatan awak lebih sedap lah. Otak awak macam, kalau tidak rasa macam ni. Ya, macam malam tadi, saya agak terus tidur tanpa baca-baca, so macam fikiran saya meracau lah, macam macam kejap-kejap pun ketiga, kejap-kejap pun lima ni, betul nak bayang tahajud pun nak bayar lah, gitu lah, macam tu je. Tapi awak kena baca sebelum tu, kena baca macam nak saya tak ada ni kan, bilik dia saya tinggalkan YouTube, Al-Quran kan, so aku ada baca lah, supaya mungkin kalau ada setan-setan kat bilik tu hilang. Kita berapan, kita berapan, kita doakan lah supaya apa yang berada dekat rumah tu ada setan-setan ke, lari setan tu okay. Supaya kita bacakan. Jadi kalau awak nak baca mungkin awak malas ke ataupun malas lah, bilang lah. So baik awak tinggalkan radio ke YouTube, like Al-Quran 7 jam tu baca kan. Itu pun baru saya buat And then seterusnya ialah multimedia authoring software allows users to combine text, graphic, audio, video and animation. Yang ini macam words lah. Awak boleh macam word, tapi yang ni lebih canggih lah. Dia boleh allow text, graphic, word boleh, audio, video, animation in interactive application. Tapi yang ni kena bayar ni eh. A website authoring software help users of all skill level create web pages that include graphic. Yang ini kalau contoh awak nak buat website, web pages sendiri ya. So dia ada satu software yang bantu orang tu. Lepas tu bila dah buat, awak just send saja. Dah buat dulu, tak perlulah awak buat dekat software tu, dekat internet tak payah. Sebab mungkin orang tengah tengok kan masa tu kan. Jadi bila dah siap, awak just apa, kalau sini terus submit je itu. Jadi itu upload saja tak. Jadi tak perlulah banyak-banyak software. So dalam satu software dia boleh buat untuk website. Okay. Dan seterusnya ialah media player. Saya tak payah ajar lah media player. Media player yang Windows player kan. Yang cerita awak boleh dengar, boleh tengok video kan. Jadi awak kena download. Kita ada VLC ya. Contohnya kita ada kalau ada VLC VLC media player ni agak, orang kata agak epic juga lah agak lama juga lah. Nah, ni dia agak ni so awak boleh mainkan benda-benda macam biasa lah, awak open file ke mana-mana yang awak nak tengok video dan sebagainya. Contoh video ni lah. Boleh main kat situ. Yang VLC ni dia lebih
Ni. Contohlah awak boleh main melalui VLC media player. Yang tu lebih orang kata dah lama lah. Semenjak saya bekerja lah 20 tahun lepas ada VLC tu. Saya nak tanya awak, awak pernah dengar tak VLC media player tu? Rasa tak pernah lah. Awak perlu lahir je. Yang biasa awak dengar lah video, apa, Windows media player kan. Dan seterusnya, this burning software. This burning software ni ialah awak boleh disk yang awak ada tu awak boleh copy kan. Contohnya awak beli filem-filem ke melalui CD dan awak pun nak kasih nak banyakkan. So boleh apa write text, grafik. Maksudnya macam dia ibarat macam pen drive lah. Eh? Dia ibarat macam pen drive tetapi dia dalam bentuk CD. Dalam bentuk yang yang bulat gitu kan, CD je. Jadi semua tu awak masukkan dalam contohnya instead of awak masukkan dalam pen drive, so masukkan dalam CD lah. Jadi dia lebih orang kata awak simpan lah dalam buku sejarah lah gitu lah. Jadi tak hilang kan. Jadi kalau macam pendrive kadang benda dia kecil hilang kan. Dan awak boleh tulis apa tajuk dia. So yang ni untuk subjek komputer. So satu CD. Semua awak burn kat situ lah. Jadi nak mengurus susah sebenarnya. Seterusnya ialah ni personal interest application. Jadi awak rasa awak suka kan. Ni memang awak suka lah. Contohnya lifestyle application, medical application, entertainment application. Eh? Contoh entertainment application ialah TV, TV application. Eh? Semua dalam satu website tu TV semua kan. Radio semua, rancangan radio. Music, contoh Spotify tu kan, itu entertainment. Awak ada tak app Spotify? Spotify. Eh? Itu semua lagu eh. Tak kira lah. Lagu rock ke, lagu nasyid ke. Dia bah, dia macam Facebook jugalah. Awak boleh log in, lepas tu boleh dengar lagu. Pilih. Dan sebagainya. Dia lah ni Ali. Saya akan tunjukkan. Okay. Ni. Ni Spotify ni untuk entertainment. Okay. Convenient application, education application. Eh. Education application ni macam software yang awak nak belajar lah. Belajar matematik contohnya. Okay. Contohnya gunakan yang Island Ace tu kan. Saswadi tu. Jadi semua ada nota lah. Soalan, kuis, ujian, okay. Video dan sebagainya. So itulah education application. Dan seterusnya ialah communication. Ini personal interest yang awak ingat eh. Ini semua yang berkaitan dengan minat peribadi setiap orang. Yang seterusnya ialah communication application. Yang ini yang berkaitan dengan komunikasi. Ibarat macam dulu kita tak ada langsung internet eh. Tahun macam zaman mak bapak awak ataupun nenek awak lah. Tak ada telefon eh. Tak ada internet, komputer pun tak ada. Okey. Sekarang ini semua ada. Sekarang ni komunikasi menjadi mudah. Dulu contohnya kalau contoh anak pergi belajar luar negara susah nak berhubung telefon. Sekali telefon RM50 sekarang free je guna WhatsApp kan. Boleh ibarat macam
dia ada je, walaupun dia belajar di Mesir contohnya. Contoh macam anak saudara saya tu belajar di Mesir. Tapi abang saya tu rasa macam alah. Tak rasa macam ni lah sebab kita hari-hari berkol lah. Free kat tu kan. Boleh kan. Jadi komunikasi tu amat penting lah untuk zaman sekarang ni lah. Dan sekarang ni macam contohnya kelas ni online kan. So awak tak boleh gerak mana-mana mak awak. Bukan mak awak lah, kerajaan tak kasih. Mak awak kasih, insyaAllah. Kerajaan tak kasih orang ramai kan. Sekarang pula kes meningkat. Jadi dia ada alternatif. Dan ia adalah lebih berkesan pada saya lah. Pada saya ia ada lebih berkesan sebab yang pertamanya ialah awak boleh tengok balik recording tu. Okay. Dan tumpuan awak memang lebih lah. Dan sebenarnya awak boleh duduk rumah sambil-sambil tengok komputer dan sebagainya. Dan awak lebih mahir. So kita ada komunikasi application nak membantu kehidupan awak. Kita ada blog. Blog ni macam Facebook awak lah. Blog. Dia bila nama ni Blogspot. Blogspot.com. Jadi kalau Facebook ni orang lain boleh boleh komen kan. Tapi kalau blog ni memang tak payah, tak boleh komen lah. Jadi awak macam awak punya, awak tekan lah Blogspot So awak log in. So semualah contohnya awak tentang apa, kegemaran awak contohnya. Kegemaran awak ialah menanam gardening, gardening contohnya. Blogspot gardening. Ni apa? So boleh tengok apa? Blogspot lah. Rasanya awak pun tak tahu Blogspot. Yang awak tahu TikTok saya rasa. Ha, ni semua yang berkaitan dengan dia buat ni. Awak masukkan semua ni dalam Blogspot. Blogspot. Ada lagi sebenarnya dah 10-15 tahun lepas. Follower pun 9 je. Jadi kalau awak minat contohnya, so senang tugas awak. Awak minat apa? Itu kat dalam awak punya, awak punya chat ke tak? Chat tak nampak. Tak ada suara. Pun boleh. Awak minat apa? Contohnya gardening. Saya minat gardening. Awak minat apa? Hobi lah hobi. Hobi awak apa? Nas, Yudin, Satwani. Dah tak ada lah. Hello. Dengar lagu dan baca novel. Reading. Okay. So mungkin lah. Kalau novel, saya tengok. Saya tengok kat sini. Kita boleh check lah. Research kan, reading novel. Mungkin ada seorang ni memang suka, oh tak boleh dekat ni. Awak pergi ke search ni lah, Blogspot. Apa novel lah. Apa ni? So awak boleh buat satu macam ni lah. Satu yang Blogspot, semua yang berkisar tentang novel. Contohnya kalau awak malas nak beli ke, awak baca sini je lah. Tak sedap kan. Perkahwinan diaturkan oleh keluarga Ashraf langsung tak menyangka lebih meningkan kepala apabila mengetahui nama calon yang dia sebut Puan Mazid. I know si budak kampung itu tak mungkin lah. So biasanya kalau novel ni ialah ia berkaitan dengan perasaan jiwa tu diungkap dalam bentuk tulisan. Okey. Sedih ke,
dalam memberontak ke, dia boleh dia tulis satu. So ni banyak. Macam ni dia namakan blogspot. Okay, blogspot. Okay, banyak. So awak tak boleh, tak payah beli ni, contohnya tak payah beli buku pun. Mungkin dia suruh beli kot. Tapi yang masalah kalau ni, mungkin kalau nak berita, cerita lanjut, cerita beli. Aduh, eh. Sebab tu ada yang macam awak tadi, memang suka beli terus, tak payah mening kepala, tak kena ni kan. Daripada beli lain kan. Tapi kalau awak jenis yang macam lelaki contohnya, yang agak-agak boring lah, tahu nak buat apa, novel lah. Sebab ada sikit je. Okay, eh. And then, sebenarnya ialah kita ada browsing, Google search and chat, online discussion. Online discussion ni macam, ialah dalam e-learning pun ada, tapi saya tak gunalah. Sebab, alah, so kita boleh gunakan tu lah, WhatsApp tu. Chat tu pun boleh. Email, lagi apa. File transfer, internet, phone ni semua awak dah tahu ni. Eh. Video conferencing. Sebab tu saya nak tengok gambar awak, awak tak ada live belum ada lagi. Awak tunjukkan video sekali. Awak tunjukkan muka awak ya. Okay. Then personal firewall. Personal firewall ni ialah ini selalu keluar dalam exam. Sebab dalam pusaran sekolah dalam final. Personal firewalls, viruses. Sebab dia lebih orang kata susah lah. Sebab tu suka keluar. Yang senang jarang keluar lah. Ada-ada nak pergi markah. Tapi ni ibarat macam susah lah. Yang berkaitan dengan firewall, viruses ni agak security threaten agak susah. So, a personal firewall is security tool that detects and protect a personal computer and its data from unauthorized intrusions. Maksudnya kita ada macam, awak ada dia punya, contohnya yang saya gunakan pada dulu sebab sekarang adalah Kaspersky lah. Saya bukannya nak ni lah. Saya jujur lah, saya guna Kaspersky ya. Sebab yang lain-lain tu banyak saya tengok free. Jadi free ni saya tak boleh, tak boleh brain lah, tak boleh imagine yang free ni boleh boleh dapat yang terbaik lah. Biasanya free ni memang untuk untuk sekadar sahaja ya. Tapi kalau untuk yang tu nak bagus memang dia bayarlah. Bayar lah. Bayar. Tak free. Contohnya orang pergi tanda. Tanda free dengan tanda bayar. Mana yang lebih kata lebih selesa lah. Biasa kita anggapan bahawa tanda bayar lebih. Itu saya punya assumption lah. Tetapi ada juga yang dah dimasukkan dan telah dibayar oleh kedai komputer tu. Tak. Tapi setakat ni memang saya bayar. Ya. So yang ni, so dia guna apa ni? Yang ni lah. Kita ada software-software ni. Yang kita boleh scan ya. Kita boleh scan. So kita boleh scan. Kita boleh scan drive tu atau komputer secara keseluruhan dan sebagainya ya. Antivirus program protects ni security tool. So, ni nama dia lah security tool. Ini macam contohnya Kaspersky lah ataupun AVS, AVG macam-macam lah sekarang. Apa lagi contoh-contoh software lagi. Identifying and removing any computer viruses found in memory on storage media or on incoming file. Jadi saya nak tunjukkan ke awak lah. Macam mana dia punya apa ni virus Kaspersky tu. Oh ni. Ni Kaspersky lah. Awak boleh scan. So saya klik Kaspersky. Saya sebab ada Kaspersky. Awak search je lah. So kalau contohnya awak ada AVG contohnya. Windows ke dan sebagainya. So awak boleh scan lah ni. Boleh scan. Quick scan lah. Nak full scan lah.
selective scan awak pilih nak, kalau nak quick scan dan run scan. Jadi dia akan scan awak punya ni lah. Scan ni maksudnya dia akan check lah, check. Macam awak nak awak alih-alih sakit perut contohnya, sakit dada. Jadi dia doktor akan scan semua sekali. Dia tak tahu mana puncanya, jadi dia akan scan dan sebenarnya mana-mana yang ada virus dia akan buang terus. Terbuang lah. Terus detect dan terbuang. Remove. Eh? Okay. So ni saya terus ni. Jadi hari-hari awak kena scan tak apa. Jadi kadang kita boleh ni. Eh? Kita boleh ni. Saya tengah scan dan dia terus boleh kata boleh scan. Boleh remove virus. Okay. Spyware is a type of that program plays on the computer or mobile device without the user's knowledge that secretly collect information about the user and then communicate the information it collect to some outside source while the user is online. Ni spyware ni maksudnya, kalau awak nak tahulah, ni awak highlight kat sikit lah, tulis lah dia punya ni spyware. Apa beza spyware dengan adware? Adware ni lah advertisement. Spyware ni maksudnya kita tak tahu nahu, tapi dia macam spy. Kata spy tu spy. Macam tak mau kata lah, contoh mak bapak awak pasang kalau awak spy lah. Awak pergi mana-mana lupa spy. Okay. So, awak nak tengok awak ke mana. Contohnya kalau macam artis lah. Artis lah tengok awak tak payah lah. Artis nak tengok anak ni nak pergi mana, dia pasang spy. Dah ada bayar lah spy. Anak dia pergi mana semua. Tak apa sebab dia duit banyak. Macam contoh siapa yang duit banyak contohnya. Eh? Artis-artis yang contohnya lah. Eh? Saya tak nak beri contoh lah. Pasal spy. Anak dia pergi mana dia tengok. Okay. Jadi anak tu tak boleh buat apa-apa. Apa yang berlaku sekarang ni kan ada artis terkenal kan, anak dia ada kes contohnya. Dah satu hal payah. Semua iklan-iklannya dah dibatalkan, yang malu lagi satu dunia tengok. Dia pun dipersalahkan kerana dimanjakan anak sebagai. So untuk mengelakkan tu boleh spy. Anak tak tahu, spy ke anak tak tahu. Macam ni spyware ni, kita tak tahu bahawa komputer ni bergerak untuk membuang apa-apa yang menghalang kepada komputer punya performance. Adware, adware ni saya rasa awak menyampai kan. Kalau macam tengok YouTube tu hari-hari keluar iklan. Contohnya kalau kita tengok yang ni apa nama YouTube ni. Kita contoh yang nak ambil ni lah. Ya, dia kadang-kadang ni iklan. Ni iklan ni. So, yang ini awak boleh elak dengan menggunakan apa? Yang ini sebab saya gunakan yang saya lah guna ni Internet Explorer memang saya tak setting kan. Tapi kalau Google Chrome tak ada iklan katanya. Tapi kena langganan, kena bayar eh. Nak buat satu software tu supaya iklan tak masuk. Jadi itu akan mengganggu apa nama, mengganggu awak lah untuk tengah contoh nak main bola, orang tu baru nak go pop iklan. Jadi untuk mengelakkan awak punya konsentrasi tu terganggu, jadi awak apa, nanti kadang-kadang awak menyumpah ke kadang-kadang memang menyumpah lah, walaupun benda tu benda baik contohnya eh. Benda-benda yang baik tu kadang ya Allah, awak rasa macam sebab itu ni ada nama adware, is a type of program that display an online advertisement. Dan ni awak adakan lah advertisement in a banner or pop-up. Awak rasa pop-up ni dia terkeluar alih-alih eh. Awak tengah contohnya Ronaldo nak masukkan gol tu, baru nak masuk pop-up iklan tu, pop-up tu itu memang awak terganggu lah. Ada satu lagi, baru seminit keluar iklan. Itulah
Ataupun keluar, dia ganggu lah. Pop up window lah, dia akan masukkan satu yang lagi besar lagi. Dia akan buat terus eh. Terus gambar orang tu jual saham contohnya. Sakitnya hati. Lalu dia tutup punya YouTube tu. Jadi dia, itulah nama pop up window eh. Jadi benda tu kita kena beli satu adware ataupun kita kena langgan. Supaya iklan-iklan seperti ini tak akan keluar lah. Dan awak boleh setting juga, free pun ada eh. Setting dalam Google apa, Google Chrome. Setting bahawa tu memang main. Itu memang leceh nak setting dia. Dia banyak step kecil. Dia memang nak elakkan supaya kita tak guna tu. Sebab dia bayar. Orang Google dapat duit daripada iklan tu. Okay. Dan seterusnya lah spy. Spyware remover is a type of program that detects and deletes spyware. Wah, maksudnya ada juga yang spy ni. Contohnya, minta maaf guna contoh mak bapak awak je lebih dekat dengan awak. Mak bapak awak guna spy atau spy dog gimana. Awak sendiri lantik orang lain untuk buang spy tu. Okay, awak rasa macam terbeban ke? Rahsia awak. Awak tak rasa bebas tu. Awak lantik. Tapi sebenarnya apa yang mak awak buat untuk kebaikan. Nanti tu berlaku dekat artis artis international ni. Superstar ni. Anak dia berkaitkan dengan dadah. Dia juga yang malu. Kalau daripada awal dia buat spy ni. Tapi dia orang ni anak pun pandai juga. Dia akan lantik lagi. Dapat duit tu. Supaya buang pula detect and delete spyware and similar program. And adware remover is a program that detect and delete adware. Adware maksudnya gangguan iklan tadi lah. Okay. Security tools, anti-spam program, web filtering software, phishing filters. Yang ini yang berkaitan tadi lah. Memang saya dah beritahu tadi. Yang berkaitan dengan apa-apa gangguan dalam awak punya internet. Anti-spam. Right? Web filtering software. Ni nama-nama lah. Phishing filter ni semua sama. Nama-nama tools yang awak boleh langgan lah. Untuk awak mengelakkan supaya awak punya iklan tu terganggu. Kita punya terganggu. Eh? Kita punya konsentrasi terganggu. Yang ni saya rasa dah tujuan chapter 1 dulu. A file manager is a tool that perform function related to file management. Yang ini yang saya katakan awak kena ada satu file manager lah. Ada satu folder. Ada satu folder. Kalau saya nak tunjukkan, kalau saya susun folder saya contohnya kalau ni. Okay. So ada subjek, empat subjek. Computer application. So computer application kita ada silibus, perancangan, laporan semua. So saya semua susun eh. Jadi contohnya bahan pengajaran. So semester lepas, semester ni semua saya dah susun eh. Jangan sampai awak berterabur lah. Macam awak, at least awak dah ada folder untuk komputer. Itu paling minimum lah. Subjek computer application accounting. Dan seterusnya awak pecah-pecahkan lagi ujian, test, bahan. Contohnya lah. Contohnya awak sini komputer. Jadi awak dah ada syllabus. Satu folder. Perancangan pengajaran satu folder. Kalau tak ada, minta bersyarat. Kalau bersyarat tak kasih, tak apalah kan. So awak download dalam WhatsApp tu. Orang biasanya bersyarat. Bersyaratkan mesti kat dalam WhatsApp kan. Download. Satu jadual waktu. Contohnya kehadiran bahan pengajaran. Kan? Ni semua awak pecah. Jangan awak satu. Jangan awak satu folder contohnya. Yang membuat saya pening contohnya kat sini. Contohnya kat sini. Saya ada. Okay.
One RAM ni. Ha, ni kalau nak tengok ni contoh, banyaknya file ni berterabur ke tak tempat. Sebab ni pada dah 20 tahun ni. Ha, ni. Jadi saya ada dua komputer ni. Contoh yang kita tak tersusun. Ha, jadi ini antara yang tak, buat saya tak susun. Jadi lah kesannya untuk boleh. Asalkan dia ada. So jarang lah. Jarang saya punya tak ada, mesti ada. Semua saya masuk, tapi saya tak sempat nak susun sekarang. Eh. Tetapi dalam PC ni, saya memang dah susun. Saya dah susun. Ni yang pertama ni saya belum, ni temporary. So, awak kena buat susunan yang bagus. Okay. Dalam awak punya ni lah. Okay. A search tool, ni... tak payahlah saya ajar. Yang ini yang berkaitan awak nak cari maklumat. Dalam awak punya laptop pun ada. Dalam awak punya handphone pun ada. Bagian search. Okay. Image viewer uninstaller is a tool that remove. So image viewer ni. Awak boleh tengok gambar lah. Boleh tengok gambar kat sini lah. Biasanya kat gambar lah. Tapi tak payah tuju lah. Awak tahu sini. Contohnya kalau macam sini, desktop, contohnya pictures ni kan. Banyak gambar ni. Okay. So, boleh tengok lah. Contohnya. Folder-folder ni. So, gambar ni awak boleh. Boleh tengok gitu. Ni enak image viewer, boleh tengok gambar. Gambar dia nak saya contohnya. Ni lah image viewer yang awak boleh. Okay. Alright. Yang contohnya kalau uninstaller, uninstaller ni awak pergi ke ni awak search, pergi ke control panel control panel ni awak rasa ni penting control panel, kat control panel ni semua ada ni lah. Jangan takut pula uninstall maksudnya awak nak buang kat mana pergi ke ni program uninstall program, contohnya banyak ni semua apa yang ada dalam ni. Contohnya awak tak, yang awak tak guna apa, yang awak tak guna awak just contoh McAfee ni, Safe Connect ni. So awak pergi ke situ, awak pergi klik kanan, pergi uninstall. Kadang-kadang uninstall ni masalah juga, kadang tak boleh sebab dia memang dah, dia tidak apa. Takut juga nak install, kadang-kadang kita gunakan kat mana-mana kita tak perasan ni. Kalau dia tak ganggu, janganlah. So, uninstall lah. Okay. Uninstall macam nak buang lah. Contohnya kalau awak ada Microsoft 2010. 1997, 2003 tu buang je. Sebab menyemak je kan. Sebab awak dah ada. Okay. Okay. Soalnya ialah disk clean up tool search Disk clean up. Awak highlight awak tu. Awak saya search Search saja disk clean up. Okay. Nah, ni awak tengok lah. Kat sini, this clean up kan. So, clean up maksudnya awak nak bersihkan lah. Macam contoh, clean lah. Contohnya, kat bilik awak, ada sampah kan. So, kalau awak, boleh hidup dengan sampah tu. Tapi kalau awak tak sapu, kalau awak sapu lebih bersih kan. So, dekatlah. Okay, dia akan membuang file-file yang agak-agak macam duplicate lah, temporary yang tadi ni kan.
So okay, dia akan cadangkan lah. Macam ni kadang-kadang perasan dia akan buang yang ada duplicate ya, yeah, file yang sama dan sebagainya. This defragmented maksudnya organize the file and unused space on the computer hard disk so that the operating system access data more quickly. Defragment pun awak kena buat, eh. Defragment, awak type defragment kat sini, search, eh, defragment. Defragment and optimize device. So sebenarnya dia akan susul balik macam awak punya almari, pakaian awak bersepah-sepah kan. Mana satu baju baju college, mana satu baju main, mana satu untuk apa, untuk tidur, baju tidur, pakaian kecil dan sebagainya. So kita akan pilih mana yang awak nak nak susun. Kita ada banyak-banyak C dan D ni, maksudnya kita punya drive, eh, C dan D. So pergi ke optimize ni, dia akan susun lah. Okay. Dia ni running ni, Pak. Yang ni pun di optimize. Maksudnya dia akan susun lah. So awak tak perlu susun, tak perlu susun sendiri dia. So dia ada ni, macam contoh mari awak ada orang susunkan lah, supaya dia lebih tersusun. Kalau awak bersepah-sepah, tak muat. So, kalau awak lipat ke, eh, awak gulung ke, so almari awak ada ruang lagi. Kalau tidak awak tak susun, susah lah. Macam ni lah nak 76% trim, 34% trim ni. Okay. So nanti dia akan suruh dia stop. Awak stop lah. Awak cuba. Jangan takut. Jangan takut pula. Jangan takut dia terganggu pula. Dia memang rasa saya boleh, insyaAllah, eh. Tapi yang awak kabel kat saya pula, dia tak mengganggu. Selama yang saya buat bertahun-tahun, memang dia tak mengganggu sistem. Tak ada yang terbuang ke, tak ada yang hang ke dan sebagainya. Awak buat je lah. Okay. Screen saver is a tool that causes a display device screen to show a moving image. Maksudnya screen saver ni, kalau contohnya awak tinggal, awak tengah buat-buat, awak lepas tu ada orang datang, awak tinggalkan lah komputer awak. So sementara awak berbual 2, 3, 4 jam kan, komputer tu dia static macam ni je lah, tak berubah. Jadi awak untuk mengelakkan supaya orang lain baca apa kandungannya, awak buat screen saver lah. Maksudnya blankkan ke, ataupun awak pergi ke personalization. Contohnya awak pergi kanan, klik kanan, pergi ke klik kanan awak punya mouse kat awal-awal tu, ya, yeah? Dekat awak punya desktop, klik kanan, pergi personalize ataupun display setting. Personalize biasanya kita lah, sama je display setting dan sebagainya. So yang sini ada pilihan, eh, untuk awak pilih background, untuk awak pilih apa, lock screen, then dia macam-macam lah. Display setting dia lebih menjurus lah, display setting ni. Ni maksudnya saya guna dua screen ni, eh. So nak tegang ke, nak gelap ke kat sini. Tak ada cari pun. Ataupun awak boleh buat screen saver. Pilih lah. Contohnya awak nak kena change power setting on. Ok,
Screen saver ni, screen saver ni. 3D text. Okay, and then apa? Foto. Boleh lah. Wait. Selepas berapa minit. Okay, dia punya. Gambar-gambar awak dalam galeri tu akan ditunjukkan nanti. Selepas 10 minit kalau awak tak aktif. Saya rasa jangan 10 minit lah. Nanti awak apa, screen saver. Tengah jam. So gambar, dia akan keluar gambar lah. Gambar. Okay. A file compression shrinks the size of a file. Eh. Compress maksudnya apa lah bang? Contohnya kalau macam roti tu eh, tu kepitkan dia, tu nampak ruang tu lah. Macam baju awak dikepitkan, dikapatkan, jadi ruang untuk simpanan dalam beg tu lebih luas kan. Pun samalah file compression, carilah. Dia sub, dia ada tu dia, compress file dan sebagainya. Okay. PC maintenance tools. Yang ni biasanya kalau maintenance lah. Biasa kalau printer ada maintenance kan. Sebab kita masalah ni. Biasanya kita tak pandai sangat ni lah. Security and maintenance. So dia akan check mana yang agak-agak komputer tu tengah ada problem. Okay. Refresh your PC without affecting your file. Boleh awak tengok. A backup. Backup ni memang awak kena buat lah. Yang saya buat sekarang ni lah backup menggunakan ni lah. Backup di OneDrive, Google Drive eh. So semua file awak kena backup. Jangan kata hilang lah. So sekarang jaranglah orang beritahu hilang. Data hilang. Tu adalah alasan yang orang kata mungkin disengajakan. Ataupun mungkin dibuat lah. Ataupun memang betul berlaku. Dia memang betul berlaku. So untuk mengelakkan awak kena backup lah. Backup kena simpan ke tempat lain. Restore tool ni maksudnya reverse the proceed and return backup file to their original form. Ni contohnya kalau awak punya recycle bin ni kan, awak dah buang kan, delete, tapi dia masih ada dekat sini. So awak boleh tengok balik lah. Boleh tengok restore balik. Klik kanan, maksudnya bila awak dah buang, macam contoh dia ada berada sampah awak, awak dah buang kat tong sampah, tapi dia masih ada di situ, awak boleh ambil balik kan. Ada yang dekat FB tu dia dah sampai ke tempat lori sampah tu. Mas kan. Jadi pergi balik. Sebenarnya ada. Tapi bila awak dah buang kat sini, dah tak boleh lagi dah sia-sia. Tapi ada satu sistem juga yang masih lagi boleh. Tapi dia bayar lah. Dalam 1,500. Dapatkan. Bila awak dah buang semua, boleh tengok balik. Eh? Sebab dia ada berada dalam. Tapi janganlah. Teruskan awak. Eh. Okay. Okey, alhamdulillah kita dah habis chapter ni lah. Chapter 4 ni. Mungkin next live kita akan saya akan lebih laju lagi. So untuk chapter 4 ni apa yang telah kita belajar ialah program and apps. Ni adalah final. Apa beza antara program dengan apps? Program ni lebih besar lagi, software lah. App ni kecil yang kecil tu. Right? Yang apps yang kecil-kecil, yang mini-mini kecil lah. Eh? Available for computers and mobile device. Role of the operating system. Operating system. So, kita ada dalam laptop, kita ada operating system. Kita ialah apa? Windows. Sekarang ada Windows 11. Saya punya komputer ni tak boleh Windows 11. Saya guna Windows 10.
Tapi kalau komputer baru boleh Windows 11. Macam anak saya dah buat Windows 11. Sebab dia baru kan. Okay, dia boleh. Windows 11 ni dia lebih, orang kata, dia macam Apple lah, lawa lah dia punya herutan. Oh, klik menu saja, dia punya pergerakan amat cantik lah. Okay. Features of variety of application. Apakah kebaikan kepada aplikasi yang digunakan untuk kebaikan diri awak lah, untuk buat gambar, untuk apa, buat buku, untuk nak bayar apa awak punya peminat awak dan sebagainya. Communication, itu antara communication awak cuba bandingkan kepada mana-mana aplikasi dulu. Kalau tak ada komunikasi amat susah tak ada communication. Jadi sekarang tu amat mudah. Jadi cuma atas awak lah. Contohnya awak nak bincang sama awak kan. So awak gunakan channel-channel komunikasi tu. Kan? Tapi ada juga lah yang saya tengok masih ada yang tu. Kalau masih boleh guna face to face, datang jumpa kat kedai, restoran dan sebagainya. Tapi kalau awak tak nak juga, itu bukan jadikan awak gagal sebenarnya. So awak boleh gunakan platform komunikasi application. Security tools, file disk and system manager. Ini amat-amat penting. Biasanya jarang kita ni, kalau orang yang biasa ni, macam contoh awak punya ni lah, awak punya motor awak tinggalkan setahun, elektrik tinggalkan tanpa apa buat. Jadi dia akan apa, kotoran tu, habuk-habuk tu akan mengganggu sistem enjin dan sebagainya. So sebab tu awak kena buat bersih, cleaning, susun dan sebagainya. Macam contoh baju awak yang dah lama-lama, saya percaya semua baju ada yang baju je lama. Rasanya awak tak nak pakai lagi sebab dia bau dah macam tak kan. So kalau awak jaga, awak jaga, awak pakai, awak basuh. So awak pakai walaupun dah awak, kalau saya nak tunjukkan, baju saya ada lagi yang dah 10 tahun lepas, yang 20 tahun lepas pun ada lagi. Ya? Tapi saya guna hari-hari lah, bersihkan, ya? Basuh. Okay. Percayalah baju yang lama-lama tu boleh guna lagi. Kalau awak basuh dan dia sebenarnya zaman kita ni akan balik pada zaman dulu. Macam contohnya kalau perasan ni. Ada pilihan dia punya. Sekarang dah jadi trend basikal. Kalau awak agak-agak, kalau awak ni, kalau awak menafikan lah. Kalau awak menafikan, dah jadi trend. Haa ni kan. Haa tak pasal ke basikal sekarang ni? Orang dah ramai beli ni kan, basikal apa ni? Basikal apa ni? Yang boleh lipat-lipat masuk dalam kereta ni. So sekarang ni dah ada trend. Macam contohnya baju-baju lama awak tu mungkin akan menjadi trend pada masa akan datang. Tapi kalau 20 tahun lepas baju awak kecil, mana nak muat? Kecil 20 tahun lepas umur awak setahun, takkan nak muat kan? Okay. Awak kena jagalah. Rasa tu saja daripada daripada saya untuk chapter 4 ni. Saya rasa setakat ni untuk kelas hari ni. Nanti saya akan check attendance. Awak jangan keluar dulu ya. Ada apa-apa pertanyaan tak? Okay, kalau tak ada, kita akan sampai sini.